Okay, okay. Um, saya rasa kita boleh mulailah lah kot Tadi ketiga Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh uh, So, untuk program pada hari ni Eloklah kita mulakan dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah um, uh, Okay, um, terima kasih saya ucapkan kepada uh, Yang berusaha Dr. Wan Rafiza. Kita punya program Uh, saya sajana muda tak nak jalan sekitar. Sorry <laughs> saya tak sihat sangat. Eh. Uh, kemudian uh, kita punya panel lah. Uh, apa Cik Azhari. Azhari lah saya panggil. Nak kahwin dah kan bulan depan. <laughs> Okey. <laughs> Itu yang berseri sikit Dr. Viza. <laughs> Okey. Uh, kemudian kita ada pelajar-pelajar kita uh, belajar daripada teknologi dalam sekitar saya ada nampak juga lah pada tahun satu tahun dua tahun tiga dan especially tahun tiga tahun tahun, tahun empat lah yang kita berkaitan program ni sebenarnya kita memang kena buat masa pelajar tu uh, mula semester lah itu semester satu atau semester dua sebab nak bekalkan pelajar tu maknanya kita punya audience ataupun kita punya peserta tu memang pelajar lah Ok kemudian kita ucapkanlah terima kasih kepada pusat alumni UMT lah sebab program ni adalah kerjasama antara kita dan juga pusat alumni UMT lah Okey, terima kasih banyak-banyak jadi program ni sejam je sebab saya takut ambil masa apa sebab golongan bekerja kan so masa waktu rehat ni kita manfaatkan sebaik mungkin lah Nah, jadi untuk memulakan majlis kita, saya menjemputlah yang berusaha Dr. Warna Fiza untuk memberi sedikit kata alu-aluan ke kata semangatlah untuk pelajar-pelajar kita ni Dr. Fiza. Silakan Dr. Fiza. Okay. terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. So, yang berusaha TS Dr. Samsuri Abdullah, penyelaras alumni dan keboleh pasaran graduan program Sajana Muda Teknologi Alam Sekitar. Abdullah. Fadila, uh, wakil Pusat Alumni UMT. Uh, tetamu kita pada hari ini, uh, saudara Muhammad Azhari Imran, uh, graduan uh, tahun 2021, betul kan? Betul. Okey, rasa macam baru je lagi uh, mengajar tahun satu hari tu. Uh, and then tahun empat hari tu uh, ambil kelas uh, elektif dengan saya. Tengok-tengok dah nak kahwin dah. So, <laughs> masa berlalu dengan sangat. Uh, inilah. Dan uh, saya alukan juga uh, kehadiran uh, Peserta yang eh, terdiri daripada pelajar-pelajar Tahun 1, tahun 2, tahun 3 dan juga tahun 4 Program Fajar dan Budaya Teknologi Alam Sekitar So, seperti semua sudah di maklum uh, Hari ini adalah sebahagian daripada pengisian Untuk bual bicara alumni FTTIKI Siri ke-14, 2014 dah Siri Untuk tahun 2022 uh, Di mana kita punya tema Uh, adalah infusing education into industry. Okay, kita linkkan uh, apa ni uh, universiti dengan uh, alumni-alumni kita yang ada di industri, duta-duta kita lah. Jadi objektif uh, untuk program hari ini, ada tak lain tak bukan untuk uh, membawalah uh, fresh graduate kita kira uh, azhari ni kira freshly graduate. Ah jadi mungkin adik-adik di tahun 4, tahun 3, tahun 1 yang mungkin masih lagi mencari-cari hala tuju lah dalam bidang program teknologi arah kita ni, ambil peluang ni untuk dapatkan perkongsian pengalaman daripada apa ni saudara Azali lah, tanya banyak-banyak. Sebab kita sekarang tak keluar lagi dari bandri universiti, so kita tak tahu apa yang ada di hadapan kita lah, ada bagaimana perjalanan selepas keluar daripada universiti untuk tahun 1 anda boleh gunakan apa tu input daripada Azhari untuk mereka laluan anda sendirilah nanti nak lalu kat mana jalan kerjaya dan juga pathway kejayaan anda lah sedari tahun 1 ni okey jadi uh, program sepama ni sebenarnya adalah uh, satu rutin lah yang program kita dah buat sejak uh, setahun dua tahun yang lepas tujuan utama dia selain nak eratkan uh, apa ni hubungan kita dengan pihak alumni so, Macam so, hari ni kalau kita kita harapkanlah tak terputus di di hari convocation kita masih lagi nak engage lagi dengan alumni kita, okay? Jadi uh, dengan uh, adanya peluang ini kita dapat uh, dekatkan lagi adik-adik yang masih lagi berada dalam pengajian kepada alumni lah. Uh, jadi kita baharallah. Uh, seperti ini, ada banyak lagi dalam Siri-siri yang akan datang ya. uh, Dr. Samsuri, uh, jadi ambil Peluang inilah untuk berinteraksi dengan Alumni, jadi uh, sesi itu Saja daripada saya, so semoga uh, Perkara ini berjalan lancar Dan kita dapat mengambil sebanyak mungkin uh, Input lah daripada Perkongsian uh, saudara Azhari Sese, itu saja daripada saya Terima kasih, Assalamualaikum kata. terima kasih banyak Dr. Fiza atas ucapan kata alu-aluan tadi Jadi kalau kita tengok tadi Dr. Fiza bermaklum bahawa um, Baca pelajar tahun satu um, Memanglah kepompong masih boundary di universiti lagi kan Tapi Uh, macam kita ada jumpa pelajar tahun satu hari itu uh, Kita mesti tertanya-tanya kan Apakah uh, kita punya kerjaya pada masa akan datang So mungkin kita ada pandang satu je kan Okay jadi ni kita bawakan uh, banyak alumni Sebenarnya setiap bulan kita akan ada program since this month lah uh, Nanti kita akan ada program kita akan maklumkan kemudian Jadi kalau pelajar tahun satu tu uh, Program ni pun boleh dikira sebagai apa tu Yang untuk subjek MPU tersebut pun uh, Pun boleh ambil lah pendekatan ni dan kita juga menyediakan merit My Star lah. Ha, nanti kita akan lampirkan link borang tu di chat box. Jadi um, sebelum kita meneruskan lah, kita punya apa program nak diserahkan kepada Cik Azari ni. Uh, kalau ada apa-apa persoalan, okay, kalau tak unmute yourself untuk bercakap, boleh juga tulis okay, dan letak di chat box sebab di chat box tu saya akan bacakan lah. Kalau Cik Azari dia tak dapat nak bacakan lah sebab dia jadi presenter nanti. Uh, boleh tanya uh, pelbagai persoalan termasuklah uh, apa subjek yang related ke dengan pekerjaan sekarang uh, dan especially pelajar-pelajar yang akan ambil elective kan. Eh? dok kalau nak ambil elektif mana tu mungkin boleh minta pandangan cik Azari lah bagaimana pemetaan elektif tu yang kita sediakan tu boleh fit dengan kerjaya yang cik Azari ada sekarang ataupun mungkin rakan-rakan cik Azhari sendirilah okey okey uh, tanpa buang masa lagi saya serahkan platform ni kepada cik Azari okey ke Azari nak share slide ke um mungkin Azari boleh unmute ke dulu Ah uh, okey doktor. Ah uh, kejap saya share slide ya. Yeah. Okey. Hmm, tak ini lambat sikit. Oh, Facebook. Ya. Yeah. Saya tak boleh bercakap. Okey, Ah, uh, boleh nampak ke? Boleh boleh. Okey Azan. Okey doktor. Ah. Uh, ah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Ah, uh, terlebih dahulu saya ingin ucapkan uh, terima kasih ah, uh, dekat ah, uh, dan setinggi pergaan pada Dr. Samsuri, Doktor uh, Dr. Warafiza dan juga pesalumni ni pesa alumni UMT yang memberi ah, uh, saya ruang dan peluang untuk saya berkongsi ah, uh, yang mana pengalaman saya lah setakat ni saya selama dah hampir setahun lah uh, dan uh, grad, grad dari UNT dan juga uh, dalam tempoh sebelum grad bulan 3 tu pun uh, saya dah bertugas uh, dekat syarikat yang sekarang ni Soil Analytics Sendirian Berhad so hari ni uh, saya uh, sedikit sebanyak sepanjang setahun uh, pengalaman saya bekerja ni uh, saya akan share untuk uh, apa yang related kan uh, daripada sarjana apa saya punya degree environmental technology dengan saya punya job scope sekarang Okay, so terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan so inilah saya Azari Imran merupakan teknologi alam sekitar dari 2017 hingga 2021 yang mana masa peralihan 4 tahun tu ada dua fakulti yang pertama PPKK Uh, selepas tu 2 tahun berikutnya adalah FTKKI lah kita berpindah ke FTKKI dan juga sekarang uh, saya berkhidmat uh, di Soil Analytics Sendirian Berhad di Seri Kembangan uh, sedang uh, selangor selaku uh, sebagai eksekutif uh, aplikasi dan teknikal persekitaran lah. okay. So untuk sedikit uh, introduction, uh, SASB iaitu soil analytics yang berhak, merupakan uh, syarikat uh, 100% Bumi Putra yang mana SASB dia menyediakan uh, kita provide uh, service and recommendation lah pengesyoran mengenai penanaman uh, di uh, kepada petani, kepada farmer uh, yang mana uh, petani, petanian-petanian uh, pertanian uh, macam ada petani yang tanam kelapa sawit, ada petani yang tanam padi uh, uh, mangga dan sebagainya uh, so kita akan uh, menyediakan servis mana kita scan gunakan alat tepi belah kanan ni uh, dan bagi, uh, kita boleh bagi recommendation dalam tempoh yang singkat lah 10 minit je uh, kita boleh terus uh, inform kepada petani apa yang perlu mereka lakukan untuk membuahkan hasil, untuk merawat tanah dan sebagainya dan juga Uh, SASB juga uh, ada sediakan hikmat uh, Pemantauan pertanian menggunakan drone lah, Yang mana kita akan uh, fly drone dekat ladang-ladang uh, Atau pertanian-pertanian, tempat-tempat pertanian, -pertanian, uh, tembak -tembak pertanian ya. Untuk kaji ataupun kita uh, kaji juga uh, Kadar uh, environment, keadaan condition environment Dekat sekitar pertanian sama ada uh, hampir Kepada polutan-polutan atau sebagainya uh, dan juga Uh, terakhir sekali uh, Sasri merupakan salah satu company uh, dalam konsertium Padikas yang mana Padikas ni nanti uh, saya ingin bercerita lah sepanjang sesi uh, petang ni uh, tengah hari ni uh, apa itu Padikas Okay, so ni adalah uh, padikas yang mana Sasbi adalah -ada salah satu konsortium di dalamnya. Cash uh, merupakan uh, kita nak buatkan satu sistem yang mana uh, kita nak jaga uh, A to Z uh, berkenaan apa-apa yang related berkenaan penjagaan padilah daripada awal penanaman, daripada semasa penanaman, cuaca apa-apa yang related uh, kiranya kita nak uh, bendung masalah ancaman-ancaman uh, yang boleh mengurangkan uh, Penghasilan padi dekat negara Malaysia kita ni. Okay, so uh, untuk relatekan uh, padi cash dengan uh, SDG kita ni, uh, so kita akan fokuskan SDG yang uh, nombor dua lah, uh, salah satu uh, yang pertamanya kita akan fokuskan zero hunger yang mana uh, sekarang baru-baru ni kita ada ancaman macam Ukraine tu. Uh, so uh, kadar ekspor dengan import de ke dalam negara Malaysia kita sedikit terjejas Okay so seterusnya uh, Antara cabang lain kita nak curb Kita nak bendung masalah ni adalah uh, Climate action uh, So climate action ni kita boleh predict uh, Cuaca ataupun kita boleh uh, predict uh, Berkenaan ramalan-ramalan uh, uh, Ataupun tempoh masa yang sesuai Untuk penanaman padi itulah Ha, itu so kita akan develop sistem. Ha, itu tujuan padi case sebenarnya. Okay, so ha, antara komponen dalam padi ni ha, yang mana padi menjalankan smart farming, ha, pertanian pintar yang mana kita gunakan IoT dengan AI. Ha, so kita akan fokuskan pada enam lah. Yang pertamanya kita akan fokus kepada pengurusan tanah, pengurusan cuaca, air, ha, peladangan, ha, kesihatan tumbuhan dan juga ha, penyakit, penyakit tanaman. Okay. So untuk fokus yang pertama tanah lah. So apa yang apa-apa uh, pertanian yang melibatkan ni uh, kita akan uh, recommendation kan sama ada pH dia okey ke tak uh, berapa kadar organik dalam tu lepas tu uh, nitrogen dan sebagainya lah kandungan baja uh, dalam tanah tu kalau tak cukup uh, kita akan recommend kan uh, berapa jumlah yang diperlukan uh, untuk petani menjadi Kan, uh, tanaman tu subur Ataupun tanaman tu elok hasilnya nanti uh, Itu komponen pertama Kita akan fokuskan pada soil dululah Tanah, kesihatan tanaman Yang kemudian uh, So ni adalah uh, kita nak uh, Fokus kepada uh, Ramalan cuaca Yang mana sebelum ni uh, Dengan sistem yang sedia ada uh, Petani uh, Akan tanam Mengikut bulan ataupun uh, mengikut hari uh, tapi dengan sistem a uh, padicast smart farming ni a uh, kita bolehlah predict sama ada uh, ramalan cuaca dalam tempoh 14 hari hujan tak sesuai tak tempoh petani tu untuk tanam uh, untuk semai benih uh, sesuai tak petani tu untuk a uh, sembur racun kalau hujan uh, so racun-racun tu dia akan menjejaskan environment lah uh, dia akan mengalih uh, dekat Uh, kita punya water resources uh, So kat situ effect lah Kepada uh, So boleh bring pada eutrophication dan sebagainya okay, uh, Komponen ketiga adalah pest uh, Pest merupakan ancaman lah serangga uh, Dengan existing sekarang uh, Sistem sekarang Kepada uh, kita tengok, kita boleh mengesan uh, hasil ataupun tanaman kita tu diserang-serang apabila Kita nampak buahnya dah busuk, uh, buahnya dah ditebuk kan right? Tapi, uh, so uh, bila buah dah busuk ditebuk, so uh, hasil yang kita dapat tu akan terjejas lah Kiranya kita boleh target dalam 10kg contohnya kita boleh target dalam 10 kilo, tapi disebabkan serangan-serangga ni Dia mengurangkan, kita hanya dapat 5 hingga 6 kilo je hasil Contohnya lah 50 60 kilo ataupun lagi banyak lagi terjejas lah hasilnya So ni kita gunakan IOT yang mana kita ada kamera Dia boleh detect dalam hari keberapa ada serangan-serangga So kat situ kita boleh kontrol. Yang mana hari tu je kita sembuh ha, Tak perlu dalam tempoh 4 bulan 4-4 bulan ha, Setiap minggu kita nak kena sembuh So tu pun aa, Bila sembuh racun ni Maybe dia akan Ni lah Efek dekat air pollution pula Macam tadi racun Kepada tanaman Efek pada water resources aa, Ni pada air pula So air pollution akan terjejas lah Okay seterusnya aa, Kita juga Uh, untuk tanaman-tanaman uh, yang ada pertanian ni memerlukan air yang cukup dan air yang berkualiti. Yang mana uh, kita nak pastikan kadar water level. Contoh uh, penanaman padi khas lah. Uh, kita padi memang sensitif dengan uh, jumlah airnya, So kita boleh uh, letakkan sensor. Uh, ya di setiap uh, blok uh, blok sawah yang mana kita boleh monitor daripada control room saja tak perlu manpower untuk uh, round uh, ke bendang sawah hari-hari dia just uh, monitor dekat control room sama ada uh, Air di blok sawah tu mencukupi atau tak kalau tak mencukupi just dari control room uh, informlah uh, untuk buka pam uh, then Water akan flow lah ke dalam peta-peta tersebut. Okay, untuk komponen kedua terakhir adalah uh, kita monitor menggunakan drone tahap kesihatan uh, tak kesihatan tanaman tu. Yang mana uh, macam kita boleh nampak dekat gambar ni. Uh, so kalau kita nampak uh, drone ni dia akan moni monetizing the uh, amount chlorophyll uh, dalam leaf ataupun tanaman tu. So, kalau hijau ni maknanya klorofil ni cukup lah. Uh, so uh, tanaman tu bila klorofil cukup, uh, tanaman tu tumbuh dengan sihat. Okay. So kalau merah, kiranya bila kita initial initial monitor, kita nampak merah. So after that, kita akan take action, turun side, uh, kita double confirmation, betul tak kawasan tu merah. Uh, dan uh, kalau uh, after kita dah double confirmation Kita tengok memang kawasan tu merah So kita akan take action lah Sama ada kita akan uh, repair kawasan yang merah ni Ataupun kita akan uh, sembuh uh, Baja dan vitamin uh, Untuk memulihkan uh, tanaman ni Tumbuh dengan sehat semula Okey, uh, ini yang terakhir sekali uh, Padi kes ni kita fokuskan untuk uh, Jadikan dia sebagai sebuah platform Yang mana semua Uh, semua petani uh, boleh akses uh, macam kita sekarang uh, uh, macam baru-baru ni PKP kan uh, so semua uh, dalam smartphone kita semua akan ada my sejahtera uh, so untuk petani ni kita nak develop uh, kita punya platform padi cash ni daripada web based ah uh, starting daripada web based uh, kepada apps lah uh, in future yang mana semua petani dia uh, just uh, boleh ah uh, ada jadual tertentu sama ada contoh kalau dia tanam 31 berapa hari selepas tu baru dia dapat tuai hasil dia so itulah platform yang kita in future nak establish macam tu ok so ni antara smart farming ni pertanian pintar ni kita harap first kali Uh, macam tadi saya kata uh, kita akan uh, uh, commit lah dengan sustainable development goal tadi yang nombor 2 dengan nombor 14 climate action dengan zero hunger tadi yang mana kita boleh control, uh, kita boleh kawal lagi sumber uh, misalnya kata padi ni sumber uh, beras ataupun padi dekat negara kita ni tanpa memerlukan bantuan, export, uh, uh, bantuan import dari negara luar. Seterusnya kita untuk meningkatkan uh, hasil kepada petani lah uh, yang mana hasil dah berkeringat uh, lah maknanya uh, has, uh, petani dah push uh, all their power, all their money uh, tapi hasil bila ada serangan ataupun cuaca yang tidak mengizinkan hasil tu semua burn. Uh, so kita tak nak macam tu lah, kita nak selamatkan, safe. Dia uh, money dengan dia uh, energy tu Bila apply uh, Kita punya sistem smart farming Next kita optimumkan uh, Input pertanian yang mana Input pertanian ni uh, Dalam apps tu juga kita akan varietikan kan uh, jenis Jenis-jenis uh, uh, Benih Padi yang ada dekat Malaysia sama ada mardi sama ada yang baru-baru ni dilancarkan uh, Perdana Menteri kita Ismail Sabri uh, IS21 Uh, dan uh, kita akan uh, beri input lah yang mana uh, tahap rintangan benih tu macam mana tahap uh, keberkesan apa tahap hasil uh, benih tu macam mana di akhir nanti uh. so semua ada input dalam satu app smart farming padi ni uh, dan seterusnya kita nak uh, pengurusan ladang macam saya cakap tadi uh, petani hanya pergi apabila uh, mengikut jadual yang diberikan dalam app uh, so tak Uh, tak setiap minggu tak setiap bulan petani akan turun ke sawah untuk tengok keadaan tu just monitor uh, kesihatan padi pemilik-pemilik uh, padi masing-masing ni uh, through dia uh, apps dengan mobile phone je uh, macam tu so kita nak next kita nak minimumkan ah uh, kesan alam sekitar terhadap pertanian macam tadi uh, racun kan racun ah uh, effect pada eutrophication uh, dan juga ah uh, effect pada air pollution uh, and uh, ni lah sebagainya. Uh, last sekali kita nak develop uh, petani yang uh, smart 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 technologies yang mana kita uh, kita punya uh, PadiCast padi ni uh, semua melibatkan IoT dengan AI dan juga uh, platform ni uh, hopefully uh, daripada padi kita boleh develop untuk ada crop lagi Maksudnya uh, petani apa jenis-jenis tanaman lain lah macam durian, kelapa sawit, uh, getah ke atau mangga dan sebagainya. Okay. Uh, so uh, inilah serba sedikit saya uh, sharing berkenaan uh, smart farming apa di yang mana dari uh, saya berkhidmat dekat SASB ni bermula 9 hari bulan eh 6 hari bulan 9 2021 dan uh, next monthnya uh, Oktober 2021 sampailah sekarang uh, saya masih terlibat lagi dengan padi kes ni. Uh, so uh, sepanjang uh, satu tahun lebih lah uh, memang uh, kita akan uh, improve lah uh, our knowledge, our awareness berkenaan padi, uh, berkenaan environment dan sebagainya. Uh, so saya sedikit sebanyak dari saya hari ini ah uh, mengenai ah uh, podcast mengenai analisis tanah tadi yang mana uh, analisis tanah ni uh, kalau nak relatekan ah uh, dengan environment uh, dia merupakan masa saya study dulu kat UNT merupakan salah satu subjek elektif uh, masa tu Dr Sani Dr Sani yang ajar uh, soil fizik uh, so kat situ uh, saya boleh uh, identify lah Uh, Sensit clay, uh, percentage, uh, nitrogen diperlukan dalam tanah. Uh, so sedikit sebanyak dia membantulah dalam kejayaan saya sekarang ni. Uh, okay, so uh, untuk peluang yang diberikan ni, uh, saya share uh, setakat ni dulu. Okey, uh, terima kasih banyak Azari atas perkongsian Um, menarik lah kan yang kalau kalau yalah sebelum ni kalau uh, kita bercerita pasal alam sekitar environment yalah kalau tengok subjek kita pun lebih uh, menjurus macam air water okay. kan uh, solid waste and so on kan yang kali okay. ni kita channelkan pula Uh, apa orang kata uh, pertanian eh? ataupun uh, in terms of food security lah kan uh, kemandarian untuk kita ada sumber makanan kita sendiri especially padi lah kan makanan ruji kita kan yang sebelum ni um, apa uh, persoalan apa tali air eh? kan uh, untuk ada kan tapi tali air dah ada, uh, penanaman masih uh, production yang sama, <laughs> jadi uh, petani pun demotivated lah kot kan, uh, jadi dengan ada-adanya uh, perkembangan IOT and so on yang di explore Zari ini uh, dan company amat uh, bermakna lah, so uh, kita ada soalan ke daripada para pelajar kita <laughs> atau kita punya participant ke, ada apa-apa soalan ke boleh drop you punya uh, apa, persoalan dekat chat box ataupun boleh unmute yourself lah untuk bertanya adakah daripada pelajar kita pelajar segan-segan lagi kot, okey okay. tapi okay. <laughs> boleh dekat chat box cuma okay. um, apa yang saya tahu um, uh, Dr. Fiza sebenarnya uh, SASB ni sebelah company kawan saya <laughs> dekat Seri Kembangan Uh, so basically uh, kita memang kedua-dua company EET dengan SASB SASB ni ambil pelajar AI lah kan Nazari kan? Betul, betul, betul. Nah, kita, kita buka sebab so usually mereka ambil pelajar daripada UPM hmm. Hmm. Teknologi dalam sekitar juga kan? Teknologi pengurusan sains dan teknologi dalam sekitar kan? Nah, pelajar UPM lah. Jadi uh, kalau kita tengok SASB ni baru kan Nazari? Betul, uh, kita baru establish uh, April 2021 baru lagi Okay, uh, so, so bila dalam benda baru ni <coughs> Explore-nya dia macam mana eh? Kita tak ada uh, batu loncatan Ataupun threshold yang kita boleh rujuk kan hmm. So, um, uh, macam mana Azhari uh, Capable lah, ada capability untuk uh, Go on dengan kerja sekarang Walaupun sebenarnya dia adalah benda yang baru Dan uh, adalah ke arah pertanian Ah, uh, Okay, doktor uh, So, untuk Uh, daripada berbekalkan daripada subjek elektif tu je <laughs> berbekalkan daripada, so nak explore dalam uh, company yang betul-betul develop untuk agriculture so uh, dengan knowledge uh, yang ada tu uh, kita uh, improve melalui uh, orang kata uh, ijazah yang terbaik adalah daripada jalanan <laughs> so uh, uh, ada referen-referen kiranya daripada one of uh, kita panggil organizational SASB ni uh, X kepada uh, nuclear, nuklear ada juga ada refer kepada doktor-doktor dari U berdekatan, UKM, UPM so uh, kat situ macam tak perlu pun uh, face to face just macam involved dalam projek ni pun dalam projek padi-padi case ni pun Uh, from that, uh, from time to time uh, Saya keep uh, Learning lah benda tu So kini dari sampai sekarang pun Kadang-kadang uh, contact uh, Through whatsapp, through email uh, Untuk uh, berkenaan Kadang-kadang uh, kalau kita Provide service kan, so service Pada customer, customer akan uh, Feedback pada kita berkenaan Apa recommendation macam ni, uh, macam mana Recommendation macam ni, so Kalau uh, kita tak capable uh, uh, Saya refer dulu Uh, dekat uh, mostly uh, organisational kita sendirilah yang mana yang uh, background dia memang agriculture uh, so kat situ uh, baru boleh respon semula kepada customer tu doktor. Jadi mm -hmm. mm -hmm. Azari kan kalau kalau tengok tadi kata ada ada jugaklah kan sebab mm. kita provide service ataupun or, uh, in other words tu kita provide apa uh, consultation kan ah, okay. consultation. consultation kan atau consultation firm atau company macam ni um, banyak pihak yang kita berhubung kan okey uh, kita kita lihat kebanyakan essential skill lah kan uh, dulu dipanggil soft skill tau sekarang dah sekarang panggil dah. essential skill dah yang diperlukan ni antaranya paling utama adalah communication lah either Malay or english ke whatever tapi as long as benda tu sampai Betul. jadi uh, kalau kita tengok yang tadi tu benda utama adalah communication lah kan macam mana kita nak engage macam mana kita nak persuade and so on kan ha, tetapi mengikut uh, noktah bidang kita lah kan apa yang kita nak nak zahirkan jadi um, apa essential skill yang sebenarnya lagi diperlukan okay, uh, untuk especially the apa UB. UB ni kita selalu panggil uh, BBNUN. Budak-budak baru nak up kan. Budak-budak TikTok and so on. Banyak benda yang menarik sebenarnya kan. Okay, uh, pada pandangan Nazari, um, apakah essential skill lain yang sebenarnya pelajar ni perlu ada dalam diri mereka lah sebelum especially pergi LI dan juga bekerja lah. Okay, so uh, macam tadi saya uh, cakap uh, communication Lepas tu refer kepada uh, knowledgeable person uh, Other than that, sekarang kan uh, dunia teknologi uh, So segala info tu kita ada je Ada je dekat uh, uh, internet sekarang So antara salah satu cabang yang Uh, saya boleh suggestkan sekarang kerajaan ada inisiatif uh, HRD Corp HRD Corp untuk platform yang mana dalam satu platform tu kita a uh, pelbagai-pelbagai essential skill yang misalnya kata uh, information uh, communication semua ada dalam HRD Corp tu yang mana bila kita a uh, jalan ni training dalam tempoh 5 ke 10 minit kita dah dapat dah sijil tu. So kiranya ada beberapa level tu. a uh, kat situ kita boleh develop uh, writing skill kita, communication skill kita. Lepas tu kita pun uh, get uh, getting information ko uh, term getting information skill. <laughs> so yang mana kita akan refer dulu uh, dekat internet yang mana uh, Knowledge knowledge tu sebenarnya dah ada, cuma untuk verify kepada siapa tu yang kita perlukan sekarang ha, So untuk ada uh, essential skill uh, daripada first year lagi uh, Daripada mula lagi uh, ni, banyakkan ni lah uh, Yang saya boleh suggest, banyakkan uh, reading Dan juga dah identify dah, dari first year, subjek mana yang you all minat dan itu yang akan fokuskan dari 4 year sampai ke de habis degree. Uh, so uh, ada seterusnya skill-skill uh, biasanya uh, kita perlu engage lah dengan lecturer. Uh, dari saya start engage dengan lecturer baru Uh, start third year dengan fourth year <laughs> So dah terlambat lah Untuk sebenarnya dari, for, dari first year lagi kalau dah engage uh, So advantage lah kat kita Macam kita boleh uh, Just uh, through Not related academic pun Kadang-kadang uh, minta suggestion uh, uh, Macam mana uh, Nak sesuaikan diri uh, Kat you contoh macam first year uh, Baru merasai duduk asrama ke kan <laughs> so minta uh, uh, lah nasihat engage lah engage dengan lecturer tu as soon secepat apa dari awal lagi ha, uh, itu maksud saya saya nak tanya pekerjaan Encik Azari sekarang ada kaitan dengan intern dan FYP sewaktu belajar dulu ke? Ha, boleh ke Azari kupas sedikit lah yang uh, ialah FYP kan dia satu faham <laughs> yang sangat besar di mana macam eh besarnya benda ni uh, ha. Uh, ada tak apa-apa perkaitan atau iyalah kelebihan macam mana nak manage lah FIP, hmm. FIP and so on eh Zahri? Okay. Uh, so yang first kali uh, berkenaan intern lah. Uh, dulu saya intern di uh, Kilang Kelapa Sawit. Uh, Palm pam Koko, Oil Mill. Masa tu SV uh, SV intern Dr. Sam <laughs> Dr. Sam datang UMT uh, monitor So uh, nak relate kan uh, bila kelapa sawit ni Once masuk kelapa sawit, uh, kilang kelapa sawit Semua aspek uh, dalam environment semua ada Kita ada air pollution, air pollution control Kita kita ada waste management control, leachate uh, Waste water treatment sebagainya So sebelum daripada uh, uh, dia masuk mill tu Pump oil mill tu, dia akan mana sumber kelapa sawit tu, so akan daripada agriculture juga penanaman kelapa sawit So kat situ dari saringan awal lagi kita kena identify lah, Sama ada uh, buah ni dah memang busuk sebelum masuk mil uh, So dia akan menambahkan lagi polutan. so uh, ini daripada, daripada peringkat awal lagi uh, Kita dah asingkan dah buah busuk memang tak boleh masuk mil So sebab dia akan lagi menambahkan polutan uh, dan menambahkan uh, Solid waste sebagainya Seterusnya uh, dari peringkat apa? Uh, dari FIP pula uh, saya buat COVID <laughs> air pollution and COVID. Uh, so air pollution and COVID ni yang mana uh, nak relatekan dengan uh, padi tadi padi pun rupanya uh, dia terkesan kalau kiranya uh, Pollutant kita tak jaga uh, Air pollution kita tak jaga uh, So dia Akan mengganggu kesihatan Penanaman padi tu jugalah Dan, uh, So uh, Untuk kedua-dua bidang ni Basically dia bu Bukan kena betul-betul relate kan uh, Dia Macam nak FIP dengan COVID Lepas tu kerja pun dalam bidang COVID uh, Tak boleh lah Uh, so dia macam mana kita nak interpretkan uh, knowledge yang kita dapat tu uh, Kepada uh, job world kita, dunia kerja kita Itulah uh, eh. yang cantik tadi yang ayat terakhir tu lah Macam mana kita nak interpret je lah LI lain kan FIP lain, kerja lain tapi sebenarnya adalah dalam saluran yang sama lah kan Maksudnya kalau pelajar kita boleh lihat kan kita ada subjek teras kenapa kita hmm. tak ada subjek teras kenapa kita ada subjek elektif hmm. uh, somehow razor mengikut apa batch atau tahun kemasukan masing-masing kan uh, macam kita dah dah maklum bahawa kena apa kata mengikut buku panduan masing-masing so, hmm. sebenarnya tidak semestinya apa yang kita LI tu kita kerja kan somehow the luck is there as kadang-kadang FIP tu kita buat water tapi kita pergi LI dekat bagian air quality Kan? macam itulah jadi kalau pelajar yang nak LI ni Uh, dia lebih kepada menyeluruh lah. kerja yang pelbagai katakan yang, yang pump oil mill kan uh, oil mill tu banyak dalam situ ada waste water kan uh, dalam situ juga ada udara <laughs> dalam situ ada juga solid waste hazardous waste untuk buat eco cement and so on lah dan lagi satu yang kita perlu tekankan tadi Azari maklum kepada program apa mentor menti lah ha? hmm. jadi kalau pelajar tahun satu ni kita lihat kan uh, Kenapa ada Uh, Mak-mak ke abang-abang lah kun? Bukan ayah okay? uh, Perlunya ada engagement Antara kita mentor dan menti Cuma dalam pelbagai Medium Kadang-kadang okay. ada pencarian ni dia nak dalam Whatsapp je, kadang-kadang dalam telegram je Kadang-kadang by email, kadang-kadang Dia suka face to face ha? Jadi uh, perlu ikut rentak masing-masing biasakan diri untuk mengikut rentak suatu tempat supaya nanti bila dah bekerja tu insyaallah boleh survive uh, independently lah okey mungkin kita ada soalan lain ke daripada peserta ada ke Doktor Sam saya nak menyebut sikit oh, okey Dr. Miza boleh Dr. Miza okay. Uh, saya tertarik lah. Satu, uh, saya rasa satu pendedahan yang baik. Uh, macam uh, bidang yang sehari uh, Azhari Ceburi ini adalah bidang precision agriculture. Anak kan? Satu bidang baru lah yang sebenarnya buka satu lagi ruang uh, cabang kerjaya untuk uh, environmental technologies graduate. Kan? Uh, so elemen-elemen yang awak belajar contoh dalam subjek. So saya, saya browse through your your transcript. So you pernah ambil GIS, betul? You, you pernah ambil juga uh, plan safety and then macam nah. uh, you mention tadi, ada hydrology so semua subjek-subjek tu menyumbang juga kepada foundation of your knowledge that membantu kejayaan awak lah kan Okay, dan satu lagi uh, you did mention tadi pasal communication skill, so saya sebenarnya observe uh, tak tahu kenapa, I detect your your face lah. Saya selalu susah nak nak recognize student. Tapi saya memang nampak lah Azhari pada tahun 1, uh, <laughs> very shy person. Uh, tahun 3 pun saya rasa very shy person. In fact, masa you, tahun 4 pun very reserved person lah. Tapi bila sekarang you present, saya nampak satu uh, anjakan yang sangat ketara. So what makes... Uh, atau apa motivasi yang buat ke you keluar daripada kepompong uh, apa ni reservation tadilah ha. boleh berkomunikasi dengan sangat baik dan uh, apa ni ada confident lah uh, so kalau dulu saya, saya saya rasa sangat reserve saya tanya satu ayat <tuh>. satu je kan jadi mana datang kekuatan tu so that mungkin adik-adik boleh mengambil semangat yang sama lah. Sebab uh, from uh, apa ni survey uh, untuk pelajar tahun satu yang masuk hari tu saya ada baca a few uh, apa ni komen lah daripada pelajar. Dia kata bila masuk uh, ni dia nak ubah diri dia. Tak nak jadi malu-malu kan. Uh, jadi boleh komen tak ataupun boleh sharekan mana datang kekuatan yang daripada seorang very shy boy kepada seorang yang I think very fluent in presenting your work. So, boleh sharekan tak? Okay, Doktor. Uh, sekarang pun masih shy lagi. Tak Takdelah lah. Tak lah. So, antara disebabkan shy itulah kan kan tadi saya cakapkan dari first year uh, lambat engage a uh, dari baru masuk ke second year a uh, third year baru start uh, nak uh, bond dengan semua orang dengan kawan-kawan uh, dengan lecturer semua tu uh, so antara salah satu faktor anjakkan yang pertama start dari second year <laughs> start dari second year uh, saya involve dengan uh, satu jawatan kuasa MPLK dulu, dulu Majlis Pelajar Luar Kampus, yang mana yang berpisah lah dengan MKS. MKS jaga kolej kediaman, saya MPLK jaga luar, jaga pelajar luar lah kebajikan pelajar luar. So, okay, so yang pertamanya, surrounding lah. Faktor yang pertama adalah surrounding. Yang mana, Once saya masuk Uh, MPLK tu uh, Surrounding ya. yang pertama saya kena interact bukan level pelajar je uh, Saya kena interact dengan pegawai, saya kena interact uh, Dengan uh, orang yang tak kenal pun masa tu MPP misalkan kan? uh, So kat situ uh, masuk MPLK dia exposure uh, Okay so other than that Masa cuti semester pula Saya engage dengan saya punya uh, youth organization dekat kampung saya doktor yang mana uh, youth organisation saya persatuan uh, persatuan belijitulah persatuan Jitu Beliji felda manis a uh, kat situ uh, dalam persatuan tu saya as a leader untuk buat uh, volunteer education uh, kita pergi sekolah uh, in uh, one district whole district segamat uh, tempat saya segamat johor Uh, kita uh, untuk uh, sharing, sharing the knowledge Untuk bagi motivation uh, Masa tu dah nak dekat UPSR, dah nak dekat SPM uh, Kat situ pun kena engage juga dengan orang Dengan okay. macam hmm, macam mana nak cakap dengan orang ni <laughs> Kan tak cakap pula, tak bagi masuk sekolah pula uh, So kena juga belajar komunikasi uh, Yang keduanya uh, adalah uh, Saya punya um, kedua-dua mentor lah So ada empat tahun, uh, dua tahun yang pertama mentor saya Dr. Sam Dua tahun berikutnya Dr. Ashraf Dr. Ashraf pun, Dr. Sam dengan Dr. Ashraf In four years tu asyik lah ajak jumpa je uh, saya ni dah macam kena jumpa mesti kena borak kan So kena borak kena borak uh, kat situ pun Mula-mula kena marah lah. Oh, kenapa tak nak cakap? Ada lidah dah ke ha, So kat situ uh, Saya punya batu loncatan Okay so stop lah uh, Stop lah nak jadi malu Buat apa nak malu uh, Cakap je uh, dan terakhir sekali Yang saya boleh share Adalah uh, Yang betul-betul ubah dari degree lah Saya yang oh, macam oh, Dr. Hafizah kata reserve gitu kan uh, Bila reserve ni Selalu ditinggal doktor Haa Asyik-asyik ase asyik, ah asyik, uh, bukan kitalah the chosen one untuk uh, segala aktiviti ataupun segala komuniti ataupun segala macam sukan ke sedangkan sebenarnya communication uh, contoh kalau kawan ajak makan ah uh, kita yang start dari initiate jom makan ah uh, kita yang initiate pun Itu adalah kita punya enhance uh, communication untuk kita yang start dulu communication tu uh, So, anda, so sedikit tips itulah kena buang kena buang rasa uh, malu tu, kena confident tapi jangan terlalu over confident and proses tu ambil masa kan, dia bukannya, kalau satu ke you masuk-masuk terus jadi pandai tak lah kan so it takes time to reach uh, such a good level macam sekarang dan mungkin 5 uh, years from now uh, you akan jadi hukuman yang yang apa tu uh, better lah kan uh, so kami di di fakulti ni rasa menumpang gembira juga lah sebab sometimes adik-adik ni dia dah tak nak dengar apa komen from lecturer because dia rasa kita tak bekerja di industri tapi kita ni yang dia ada Sorry, Kita ni Uniza ke TBS kan? dan Hidayah ada nak tanya ke? Ah okey so Hidayah dah betik kan. Ah. Okey so, okay, so, uh, uh, okay so hmm maksudnya uh, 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 mungkin beri satu satu, satu apa tu pencerahanlah kepada adik-adik adik yang nak pergi LA lah. Okey. terima kasih banyak Azari Dr. Fiza. Okey. Um ada lagi ke uh, soalan kalau kita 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 naklah soalan daripada pelajar-pelajar ni kan. Uh, supaya ada two, two way communication lah kan. At the beginning kan. Uh, jangan shy-shy. Okey. <tik> tak buka video pun ada suara pun dah. Okey, basically ada ke boleh ke kita dapat soalan daripada pelajar-pelajar kita? Um saya, saya tengok eh. Ada ni kot. Um, Ayuni Aziz ada apa-apa soalan Ayuni Aziz? Ayuni Aziz ha, macam gelah dah Dr. Visa ni. <laughs> Ayuni Aziz ada apa-apa ke? Oh tu lah. Ada apa-apa ke nak tanya? Nicholas, ada Nicholas? Nicholas? Ada eh. azhari dulu macam ni lah kan. <laughs> Jadi kalau kita tengok eh apa tujuan apa bekerja berkumpulan kan. ini semua adalah sedikit sebanyaklah macam Dr. Fiza maklum. Uh, pada tahun satu mungkin you still uh, ala ala introvert lagi tapi jangan jangan introvert sampai tahun empat lah tahun hmm. dua slowly keluar uh, berkumpulan pula dengan kumpulan yang lain kan uh, okay tahun tiga tahun empat dah saya rasa tahun 4 Dr. Fizah dia dah menyendiri dah lah kan Dah mula mencari laluan masing-masing kan Mungkin FYP dengan orang yang berbeza dah kan hmm. Ada yang masuk lab, ada yang kerja lapangan and so on kan So uh, Azari mungkin boleh bagi tips sedikit lah um, Apa yang diperlukan untuk pelajar uh, Apa, LI ke? Kalau nak LI, mungkin ada beza sedikit LI dengan kerja ke Azari? Okay, uh, so tips macam mana Dr. LI? Kalau uh, LI tu berbeza tak dengan kerja sebenar? Ah uh, LI tu dek -dek je ke <laughs> macam mana? Eh, LI ni kita nak kerja uh, pergi government lah ah uh, supaya, supaya cuti kita cuti dapat tiga hari kan? Kalau swasta lain eh, kan? Dengan masuk <laughs> pukul apa? Pukul sembilan balik pukul enam. Enam tu belum tentu kan enam setengah pukul 7 kan how, how we tend dengan benda-benda pressure yang berbeza kan macam mana pada pandangan Azari Okay ah uh, tujuan tujuan LI ni latihan industri ni uh, yang ah uh, kalau best saya dulu masih tiga bulan so macam singkat lah sekarang dah uh, dah enam bulan kan doktor kan Ya, ya, ha, untuk NPEC dah. dah move kepada uh, Dari 3 bulan kepada dah 6 bulan Dah sekarang uh, So uh, apa yang saya boleh Comment uh, Kerja apa, LI dengan kerja ni Berbezanya LI ni kita nak exposure Sebenarnya exposure uh, Student Dengan satu Komuniti baru sebelum dia betul-betul uh, Involve dengan komuniti tu yang mana? Empat tahun kan? Contoh, empat tahun. Sekarang tiga tahun setengah. Tiga tahun setengah tu, dah kenal dah uh, kawan satu batch. Uh, dah kenal dah uh, lecturer. Dah kenal dah semua. Contohlah. Okay. Tapi, uh, bila uh, penempatan LI ni, kita kita seorang-seorang. Uh, macam ada yang bernasib baik, adalah dapat partner dari kos kita juga. Uh, uh, dapat dekat company tu juga. Tapi macam saya dulu, saya seorang-seorang saya seorang seorang UMT, uh, masuk dalam uh, company uh, kilang kelapa sawit tu uh, bila masuk kita sendiri yang akan handle diri kita sendiri a uh, lecturer dah dah tak ada dah face to face untuk uh, ketuk kepala ke apa ke tak ada dah uh, true call eh <laughs> true call je uh, ada masalah tak ada masalah tak uh. so Hari-hari kita hadap tu kan cabaran bekerja, uh, politik tempat kerja uh. So kat situ kita nak exposure kan student Supaya uh, saya sendiri pun dalam tempoh 3 bulan Bukan 3 bulan tu 3 bulan yang indah <laughs> So ada juga certain-certain hari uh, yang mana uh, Hari ni uh, banyak kerja sikit, uh, hari esok dah tak banyak kerja Lepas tu nanti adalah uh, uh, SV A, akan monitor a, sama ada a, awak dah cukup ke belum a, SV Industri lah a, saya fokuskan a, Awak dah cukup belum belum knowledge awak dekat company Kami ni a, dia boleh pula tanya soalan tu padahal Dah dalam seminggu straight dah asyik tu je kita hadap kan tapi a, Fokus utamanya adalah kita, kita nak Kita nak test diri kita sendiri kalau misal kata once grad ni kita dah ready tak nak kerja kat tempat uh, berbeza dengan uh, universiti kita, berbeza dengan sekolah kita sebelum ni. Uh, so itulah LI tu membantu macam kerja saya sekarang ni bila dah move dekat company uh, SASB SASBI daripada fresh grad terus masuk uh, company. Uh, so kat situ dah tak kekok dah. Uh, just uh, know your role as student ataupun as environmental student ataupun no yo an uh, apa kenalilah diri ni uh, masa dekat tempat kerja yang beza tu uh, itulah poin saya ah oh, okey okey uh, menariklah maksudnya li tu aca-aca uh, sikit starting starting point kan <laughs> tapi daripada li tu lah kita belajar iyalah nak engage dengan manusia hmm. nak engage dengan sistem kan kan lepas tu dah kerja tanggungjawab yang sangat besar lah bila dibagi untuk buat tender ke apa memang tak ada dah yeah. lah kan. Lidah memang dah terkeluar lah kan. Okay, okay Azari kita uh, ada dua soalan sebenarnya. Okay, yang pertama adalah, oh Shai eh. Okay, Shai join. Okay. Okay, Shai uh, bertanya adakah sekarang industri harvest ni uh, uh, adakah ke arah AI? AI macam yang drone and so on tadi Azari? Okay. Uh, sekarang Uh, menuju ke uh, kita nak implement uh, IoT dengan AI ni yang mana uh, bukan setakat uh, yang generation je. Ah uh, kiranya sekarang kan uh, uh, bukan uh, before this ah uh, older generation akan cakap uh, sekarang dah zaman you all je main handphone ni. Zaman kami tak adanya. Ah uh, nak main handphone, -handphone ni. Ah uh, tak kita nak uh, implement uh, teknologi dalam pertanian ni kepada semua Yang mana uh, warga yang Warga yang sebelum ni pun, generasi sebelum ni pun uh, At least kena tahu Teknologi-teknologi macam saya cakap tadi uh, Apps uh, dalam aplikasi semua dah boleh pakai masjid jadual So in future untuk teknologi pertanian ni ada apps teknologi pertanian Semua boleh access kat situ, boleh monitor kesihatan apa-apa uh, crop uh, dalam pertanian dalam satu apps tu uh, so kat situ kita boleh uh, baru betul-betul kita boleh fokus lah uh, timing untuk uh, pertanian uh, bila perlu uh, uh, jaga bila perlu tuai uh, kat situ tak adalah setiap hari nak kena masuk ladang tengok buah tu okey ke dah boleh tuai ke ni uh, esok datang lagi uh, so tak payah dah kita nak uh, reduce Uh, reduce uh, manpower uh, energy kat situ uh, dengan teknologi dia dah akan memudahkan kita lah in future. Hmm, basically hmm. macam apa user interface tu simple simple lah macam Betul. kalau tak boleh guna mais jater semua golongan umur tu sangat sesuai lah ya Azari hmm. eh kan untuk apa peniagaan consultation and so on. Akhir hmm. satu Azari sebelum kita uh, Akhirilah ada daripada Sharifah Intan, dia maklum bahawa boleh tak Cik Azari kongsikan subjek elektif yang ambil dulu. Ada lah sedikit sebanyak tadi Dr. Fiza pun ada maklum kan. Uh, hmm. mungkin uh, apa yang patut, apa yang tak patut dan Azari um, disebabkan pelajar kita ada uh, berbeza sedikit bidang yang masuk kan. Hmm. Um kalau dia kurang ke arah elektif uh, jabatan ni kan uh, mungkin Azari boleh suggest tak elektif luar bebas ni lah uh, yang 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 ditawarkan oleh apa fakulti ataupun department lain ke Azari Okey Ha. Okay. Untuk soalan uh, berbeza kan Ingat yeah, semua environment. <laughs> so ada juga lah certain uh, participant yang dari bidang lain kan. Tak, da, uh, dari, ada yang daripada STPM tetapi pelajar sastra oh. macam tu. Jadi uh, mungkin oh. uh, kita hmm. kita tahu capability kita. Mungkin uh, kita not strong enough untuk ambil macam unit operation geotechnical. So ada tak Azari boleh suggestkan jugalah kepada yang bukan ni uh, non-science tapi relate dengan environment punya concept and so on. Okay, so uh, environment ni dia not macam mana, Bukan bukan sains mata-mata lah. Yang mana uh, kita saya masa zaman tak adalah zaman baru berapa tahun je. Grad. Masa saya dulu 2017 hingga 2021 ada satu subjek yang related uh, Islam dan alas kita. <laughs> so, Islam dan alam sekitar Ataupun uh, Pembangunan Lestari uh, Itu merupakan uh, Salah satu uh, subjek uh, Elektif uh, Sedikit sebanyak boleh exposure kan uh, Apa kepentingan Alam sekitar ni, uh, not just sign uh, Berapa PM10 Berapa PM2.5 macam tu lah Just uh, awareness je uh, Related dengan alam sekitar dan untuk uh, subjek-subjek elektif yang saya ambil dulu antaranya uh, clean clean technology Dr. Sophia yang ajar uh, clean technology lepas tu a uh, indoor indoor air uh, Dr. Sam <laughs> lepas tu uh, projek uh, teknologi apa tu dengan Dr. Rohani teknologi ni kot teknologi pencemar udara ah ha, teknologi pencemar udara dia pekat, uh, yang menakutkan sebenarnya uh, tajuk subjek tu rasanya teknologi teknologi kan ingat kan ada calculation ada calculation padahal bila uh, belajar satu sem ataupun macam pengurusan logik, yes uh, simple calculation je kalau ada calculation pun kan Dr. Rafizah <laughs> Nora ni uh, terrified sangat dengan matematik. Itu je sudah. So, hmm. Kan. Padahal benda tu dia hmm. well balance saja pengurusan dan juga uh, some uh, matematik element lah kan. Hmm. Itu Ada elektif yang tak wajar diambil? Uh, okay, begitu subjek yang patut kami ambil. First, Uh, subjek uh, bagi saya yang mudah uh, a clean tech yang first clean tech yang kedua teknologi uh, ni a uh, rawatan logi <laughs> eh rawatan logi ke dok apa ah, pengurusan ah, lah. keselamatan proses kimia ah ha. ha, keselamatan proses kimia yeah. lepas tu a uh, indo air indo air just explanation je dalam slide kan dr sam <laughs> betul betul betul. Ah. Ha. Ha, so, jadi um, uh, boleh belajar dia pemilihan tu, dengan matematik lah kan. Ha, ha, betul betul. Simple matematik je. Hmm. So ada pelbagai elektif lah yang kita tawarkan kan yang uh, sebenarnya itu Dr. Fiza ada tunjukkan kan uh, apa apa tujahan masing-masing kan Ke arah pengurusan Macam safety Audit safety Semua adalah pengurusan And so on lah Jadi pelajar kita Janganlah takut Kan uh, Takpe Boleh masuk dulu apa Minggu Minggu pertama sampai tu Kan uh, Lepas tu tengok Kan Memang nama tu memang Dah segempak macam itu Kita tak boleh ubah dah Nama tu Ha, teknologi kawalan pencemaran udara ha. tapi taklah kita pergi ambil back filter ukur and so on kan sebab so, benda ni semua bila di industri adalah ha, ada sistem and so on cuma yang paling penting adalah pemahaman kan roh macam mana benda tu bergerak lah okay um, saya pun rasa uh, uh, tiada soalan dah daripada peserta cuma kalau ada soalan boleh maklum direct kepada saya ataupun tadi Cik Azari ada meninggalkan email dan juga nombor telefon boleh juga tanya aa uh, Uh, industri perspektif mungkin different with academic perspektif tetapi kita menuju ke arah yang sama lah iaitu menyediakan graduan ni seboleh-bolehnya lengkap dah mall uh, tapi nanti dah ada 2 3 tahun experience industri kita pun tak tahu dah. Ya, Azhar ni 5 tahun akan datang jadi manager mana dah. Harap-harap masa tu sudi lagilah terima <laughs> untuk kita panggil bagi talk lah sebab Eh uh, top uh, alumni ini basically kita panggil yang ada senior, ada junior, ada in the middle supaya kita nampak perkembangan kerjaya. Nanti kalau dah akhir tahun bulan 12 tu bulan 1 tu kita panggil yang HR manager tapi dia dalam safety. Ah uh, macam itu. Uh, dia ada ada perkembangan-perkembangan ataupun hierarki yang kita jalankan lah. Yang ni kita panggil newbie yang uh, apa gagah perkasa and so on ni lah dulu. Ah uh, uh, dan uh, untuk makluman pada bulan depan kita akan panggil seorang lagi alumni uh, perempuan yang bekerja dalam bidang water. Okey, uh, kita tengok bagaimana dia kerja dalam bidang uh, dalam company Dako. Okey, kita tengok bagaimana pula water uh, yang dipandang dalam apa uh, Kita punya program ni lah Teknologi Alam Sekitar Kita tak adalah nak suruh you semua masuk water Masuk air, masuk agriculture and so on Tapi uh, pelajar ada hak masing-masing Untuk buat pilihan, minat yang masing-masing Peluang pada masa tersebut juga Okay uh, Jadi sebelum saya lah kita punya program Mungkin kita minta kita punya Participant semua, pelajar semua Untuk on video Untuk kita ambil gambar sedikit bolehkah? boleh ke? Boleh? Uh, boleh on video pelajar-pelajar uh, kita Oh pelajar yang tahun satu ni Dr. Fiza dia memang tak pernah online lah kan uh -huh. <laughs> uh, uh, Azahari uh, facebook -face online. pun malu-malu juga, online pun malu-malu malu juga kan? <laughs> <laughs> Boleh ke pelajar-pelajar kita bu buka video sekejap untuk kita ambil gambar Sebelum kita dismi, habiskan program kita hari ni Dia ya, sejam tapi penuh dengan pengisian lah Okay, kalau kita tengok kan. Okay. Apa tu? Ada Azrin lah. Azrin. Oh. Azrin besok. Nanti kejap kita kelas kan. <laughs> okay, ada. Oh, Azrul. Azrul tu bawa katil ke? <laughs> okay, ada lagi. Pelajar kita boleh, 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 boleh open kejap. On. Okay. Okay. Tak ada eh. Okey okey. So kita ambil apa yang ada dulu lah ya. Okay. Satu, dua, tiga. Okey. Okey next. Satu, dua, tiga. Ramai belajar kita ni. Hari ni join eh. Okey. Kita harapkan selain dapat merit my Star, Kan dengan join-join macam ni dapat knowledge lah. Cuma, oh ada buka. Okey. Uh, lagi eh. Okey. Satu, dua, tiga.

Bukan mudahlah kita nak dapat kan. Mungkin yang ni yang baru kerja 2-3 tahun, nanti kita akan panggil yang 5 tahun and so on lah. So, uh, saya rasa kita akhirilah kita punya program pada hari ni. Kita sambung pada siri 2 pada bulan hadapan. InsyaAllah saya akan maklum kemudian tarikhnya sebab ada uh, kita tengah set tarikh yang baru. Okay, uh, dan kita akhirilah dengan uh, tasbih kafara dan surah al-as. Okay, terima kasih banyak Azari, Dr. Fiza, Pusat Alumni banyak, dan semua pelajar-pelajar kita lah. Okay, join next month insyaAllah.